Dalam politik Malaysia, tidak ramai pemimpin negeri yang berani menyuarakan tuntutan negeri mereka dan secara terbuka di peringkat nasional. Tapi bila kita bercakap tentang Sarawak, satu nama sering disebut-sebut, yaitu Abang Jo. Cawan air mata tak jadi timbangan, kalau niat hanya jalan singkat. Apa yang kau ambil tak sah, tak lekat, takkan halal walau sebebat. Kalau licik jadi pegangan. Hey ho, assalamualaikum. Apa kabar guys? Selamat datang, selamat bergabung lagi bersama saya BDT di BDT Crew. Dan hari ini kita akan react satu video lagi, yaitu pemimpin Sarawak yang cukup berani, cukup lantang menyuarakan hak-hak Sarawak dan membawa di mana Sarawak sekarang guys. Abang Jo, satu nama yang sering disebut-sebut. Ada yang menganggap beliau antara pemimpin yang paling lantang dan paling berani menyuarakan hak rakyat dan hak Sarawak. Ada juga yang mengkritik pendekatan beliau. Jadi hari ini kita akan nonton satu video dan kita akan lihat apakah gelaran itu sekadar persepsi ataupun memang mempunyai asas. Buat kawan-kawan yang belum bergabung, silakan bergabung. Jangan lupa klik like, komen, sama share, aktifkan tombol loceng supaya tidak ketinggalan video-video yang bakal saya react. Dan untuk kawan-kawan yang di Sarawak, coba komen berapa ramai orang Sarawak yang berkomentar di bawah dan berapa ramai pula orang Sabah yang sedang menonton. Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Tanpa buang-buang waktu, mari kita nonton video yang satu ini guys. Let's go, 1, 2. In Sarawak, we have Majlis Agama. Guys, Looking after the Sarawak Muslim. tolak You UMNO have PAS. also unit for other religion under me. Then we have my deputy premier, Daga Sugah, looking after that. So we give money to places of worship of other religion. Last year 60 million 60 million. we give. Wow. So meaning there is a tolerance among Ada us. toleransi. Jadi tidak ada gaduh-gaduh lah. Sekarang minum pun kau gaduh. Why you chopstick? Pakai chops. Become issue. Itu betul lah, chopstick pun jadi isu. I don't understand this. Chopstick Berani, pun guys. issue. You makan chopstick. What about you? You spoon the same thing. After all, it's chopstick. So Sarawakian, no problem. We use chopstick, we use chopstick. Berapa berani dan lantang dan mempunyai asas seorang pemimpin yang seperti ini, berani menyuarakan. Jadi kalau mau dibandingkan dengan pemimpin-pemimpin negeri lain, saya yakin tidak ada yang seperti Abang Jo lah. Dan saya sangat salut dan kagum lah melihat keberanian beliau guys, dan menolak pati-pati Malaya seperti UMNO PAS untuk masuk ke Sarawak. Sebab apa yang dikatakan memang betul. Semua toleransi yang ada di Sarawak itu sangat bagus lah sampai sekarang nih kan. Jadi pendapat kalian guys, apakah Sabah boleh jadi seperti ini ataupun Sabah cuma layak menjadi penonton guys? Dan apa pendapat kalian dengan pemimpin Sabah sekarang? Komen di ruang kolom komentar di bawah. Kita sambung menonton. Of course lah, forbidden food you cannot take lah. Ya, But the rest, this is culture. ya budaya. Hingga, you know, there's one issue on Fatimah last time. Why create issue on Fatimah? If Fatimah lah. Not necessarily Fatimah is becoming an issue. So thank God Sarawak got no issue on this one. Betul. Sarawak Because tidak ada I want isu. you business community to understand why we do not want Malaysian, West Malaysian based party to come here. I hope you understand. Nanti We kalau told UMNO, don't come. pati-pati UMNO lain wanted to masuk, come, we say please don't come. Because otherwise, when you talk about religion, our party got non-Muslim. How to talk? betul. Susah. And Betul. then we tell PAS, don't come. Let Sarawak, manage Sarawak by Sarawakian. Because we know. Cuma Sarawak saja yang boleh mentadbir Sarawak. Parochial, I'm not parochial. It's the question, the sensitivity. Salutlah Bukan tanggungjawab sama Abang Sarawak Jo. untuk membantu membangunkan negeri-negeri mundur di negara ini.
Sebaliknya, ia tugas kerajaan persekutuan. Itu tegas Premier Tan Sri Abang Johari Tun Openg bagi membidas kenyataan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang mahu Sarawak berbuat demikian memandangkan status wilayah itu kini berpendapatan tinggi. Pendapatan tinggi tapi Malah saya nak komen. Saya negeri bah. Bukan saya federal government. ya bukan Nak federal. nolong negeri miskin yang federal lah. Okey. Ambil minyak kan? Ambil minyak. Nya dapat satu pita. Okey. Battalion tax. Pergi ke sini. Jelas Abang Johari, biarpun Sarawak berjaya menjana 11 bilion ringgit pendapatan melalui cukai, jualan dan sebagainya, namun ia difokuskan untuk pembangunan luar bandar wilayah itu selain meningkatkan pendapatan isi rumah. Tambahnya lagi, tidak wajar Tun Mahathir membandingkan wilayah Sarawak dengan negeri Kedah kerana keluasan wilayah itu yang hampir menyamai seluruh semenanjung Malaysia. Sarawak kena untuk bangun kerana we manage our economy well. Ya, betul. Kita dapat menguruskan sebab ya Sarawak menjadi negeri pendapatan tinggi. Nah, negeri lain terpulang pada sidaknya kerja kuat lah. Ya, betul. Ni kita nak meri dulu, kita belum ada habis lagi. Negeri pendapatan tinggi tapi keluarga belum lagi naik pendapatan tinggi. Household income. Sebab ya saya membangunkan kawasan luar bandar. Nya compare dengan Kedah, Kedah bersatu ngah. Kedah besar beram ngah. Kita tu seluruh Sarawak, seluruh Semenanjung. Betul. Jadi mun you nak compare, Beliau ditemui media Berani, selepas kan? merasmikan Sarawak Sustainability Blueprint Conference kalau di ada Hotel pemimpin Pullman begini Kuching memang pada bahagia Selasa. lah, guys. Tun Mahathir dalam satu kenyataan pada Isnin berkata, Sarawak yang kini mencapai status berpendapatan tinggi seharusnya membantu negeri yang mundur Wah, untuk kok membangun bantu kalau itu termasuk negeri tugasan kelahirannya federal? Kedah. Pelik betul lah pikiran anu nih. Oke guys, jadi demikian video yang bilang bahwa Bang Jo ini seorang pemimpin yang berani. Kalian setuju atau tidak? Daripada semua yang kita baru nonton tadi, saya rasa memang betul lah. Pemimpin Sarawak ini Abang Jo mempunyai satu keberanian dan kelantangan bersuara dan mempunyai asas kalau dia bercakap, bukan bercakap ikut suka hati saja kan. Sama ada Anda adalah penyokong atau pengkritik beliau, ada satu perkara yang sukar untuk dinafikan, yaitu Abang Jo mempunyai visi yang sangat jelas untuk Sarawak dan satu keberanian untuk menyuarakan apa pendapat dan visi beliau. Persoalan sebenar bukan lagi sama ada beliau berani atau tidak. Itu kita sudah tahu, memang beliau seorang yang berani gitu. Tetapi sejauh mana pendekatan ini akan mengubah Sarawak di dalam tempo masa 10, 20 atau 30 tahun ke depan. Nah guys, itulah pemimpin Sarawak yang mementingkan hak rakyat dan juga berani bersuara. Bagi saya, pemimpin Sarawak seperti ini betul-betul satu contoh yang luar biasa. Saya sebagai orang Sabah pun cemburu melihat ada pemimpin yang berani seperti ini, menolak parti luar, dan ini satu yang luar biasa lah kalau menurut saya guys. Apa pendapat kalian guys? Coba komen di ruang kolom komentar di bawah. Sampai di sini dulu video pada kali ini. Moga video ini mengedukasi, memberi maklumat, dan yang paling penting memberi pendekatan dan memberi satu pandangan sisi lain tentang pemimpin Sarawak Abang Jo ini. Seorang bagi saya pemimpin yang masa depan masa akan datang akan menjadi sebuah legenda untuk Sarawak. Itu kalau pendapat saya guys. Kalian bagaimana? Sampai di sini dulu. Ingat guys, jangan mudah percaya. Jangan lupa klik like, komen, sama share, aktifkan tombol lonceng, dan sampai kita jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum, salam kokok guys.